Ramai dah masuk buat kerja makeup. Tak. Barang apa? Barang untuk esok, konten esok. Dah makan ni. Mereka sempat makan ayam seketui. Ha, yang goreng. Cepatlah, pukul 5 kedai tak buka lagi. Saya awak tahu saya menyesal lah. Saya datang sini, saya tak tengok. Sekejap, tapi dia kata sejam macam tu. Tapi tak tahu pula jauh macam ni. Saya dah terlepas lah sampai ke sini. Astagfirullahaladzim, jauh sangat. Macam mana kalau saya ambil baju kat sini? Saya terpaksa pakai dalam move nanti kalau hantar. Konten tak hari ni tak ada. Jenis tudung jenis apa ni? Chiffon lah panggil king ni. Apa pun panggil king ni? Yang jenis macam lekir lembut kan? Ah, satin, satin. Betul-betul satin. Kelinci betul ya, kelinci dia bayar. Awak ni sampai lawak buhu sangat. Mana ada lawak pantara tu? Salam. Thank you Sherry. Thank you. Thank you what? What? Kenapa awak letak nama what? Thank you Hadi. Thank you. Thank you so much. Tumpang sebelah mana boleh ada boyfriend kat sebelah. Lena tak tidur semalam. Tak, tak boleh tidur. Stress. Kau pakai skincare pun pakai wuduk jadi. Ni kau post konten tak? Tip eyeliner please. Tip je korang pergi beli dekat luar, ada jual macam yang chop tu, chop eyeliner tu chop. Tapi dia bukan chop betul-betul pun. Untuk korang ada saja chop, bagi hint korang kat situ. Lepas tu korang auto sendiri tak tepi tu. Macam tu je. Brand apa oh, yang tu Mimi tak tahu brand pun. Nanti balik Mimi tengok balik. Mari ambil je. Kenapa stress? Stress tekanan lah. Macam konten lah, konten nak buat apa. Kalau buat konten ni tak boleh, konten tu tak boleh. Ha, lepas tu kalau konten macam ni kena ada barang. Lepas tu kalau dah ada barang, tak tahu pula yang mana boleh free pula. Ha, macam tu. Kinkir apa yang wuduk jawab. Ha, nampak tak saya terpaling solat. Ha, betul-betul baik saya ni. Tapi kalau korang nak dapat pahala kan, korang bagi je gift. Korang bagi gift, korang bagi tap-tap-tap love. Tak ajak trio ke? Tak. Sebab diorang ada dekat rumah sana, katanya diorang dah ada baju.
thank you Wak, thank you. Banyak pahala Wak hari ni. Thank you so much. Semoga orang dimurahkan rezeki. Kunta teman buat kat set. Asal nak teman dia pula, dia ada isteri. Haa, isteri jumpa teman. Saya buat teman. Jangan. Mi Rudy mana? Saya tak tahulah kau. Boy ni mimpi apa masuk kontak, masuk line apa gila ke kau? Haa, isteri. Ah, isteri siapa? Aku cakap apa tadi? Entahlah. Kau lalu FAP, oh okey, faham. Sebelum tak lalu kan? Gila lah apa boy kita. Dia kata konten lah. Dia cakap boyfriend buat bukan boy. Oh iya ke? LDR lalu depan rumah. Ada apa yang sampai 6.9k ni? Nak kata saya buat benda pelik-pelik tak ada pula. Korang nak tahu rahsia dah ni. Nak korek lah tu. Nak tengok Mimi cakap apa lah tu. Korang ni lah nakal. Sampai 7 pula nak korek kan. Yes, LGR. Nak dengar gosip je? Jangan. Zaman sekarang kena kumpul duit, kurangkan gosip. Okay? Semalam Idan kena marah ke ni? Sebab apa? Why? Tell me why. Why dia kena marah? Haha, jarang orang influencer dekat TikTok kena marah, kena maki. Kelakar lah, buat malu kan? Harap tak masuk surat khabar. Okay, stay maintain. Teruskan amal ibadah, buat benda yang baik. InsyaAllah Allah nampak. Ida kena marah dengan mamai. Ya ke? Pada muka. Ya Allah, kenapa? Pada muka. Itulah. Orang nak bercinta, kau pun nak bercinta. Tak payahlah bercinta. Siapa yang bercinta? Itulah kau bercinta. Jangan beritahu lah, beritahu apa. Kopi dengan kau dengan... Bukan kau. Kopi. Kau ayat kopi. Hari ni ada konten tak? Tak ada sayang. Raja Farah. Siapa Raja Farah? Lawa tu dia beli mana? Beli dekat dekat Sunway Lagoon. Korang pergi je kat situ korang. Nampaklah nanti tudung ni ada jual. Cakap je nak tudung ala-ala rambutan sikit. Macam tu. Saya pula tahu tudung ni. Saya tak ingat aku beli kat mana orang tudung ni. Sebab dah berapa lama dah tak pakai ni. Okey, dia nama Nawawi, nama bapak aku tu. Konten healing dekat kopi tentang wah. Sampai ke situ ya. Tak boleh lah awak macam tu. Janganlah, janganlah suruh saya pergi sampai ke sana kan. Tak okey lah tu, tak cantik lah. Konten mukbang sorang-sorang. Sorang-sorang shock sendiri ya. Saya kalau sorang-sorang nak makan jadi macam... Aku nak cakap apa? Dia bukan macam dalam live. Kalau dalam live dia ada juga komen-komen. Dalam YouTube ni dia tak ada komen. YT dia tak ada komen. So jadi macam... Aku nak cakap. Kau nak cakap tak nak cakap? Kau cakap sekarang? Macam tu. Takkan nak makan Maggi lagi kan? Tak boleh. Banyaknya like. Macam mana nak tengok banyaknya like eh? Korang kena tag love supaya korang banyak pahala. Bagi tips diet. Awak, saya pun tak diet. Awak tak payah nak tip sangat ya. Okay. Rela lah. Waalaikumsalam Abang Syahmi. Awak okey ke kat sana? Macam mana keadaan dah? Amal ibadah dengan secukupnya. Bila ya balik sini? Thank you. Take lift. Thank you so much.
pahala korang hari ni melimpah. Misha Medi, wow, funny, so fun. Mesti pendek kan? Pendek apa? Saya pendek ke? Saya memang pendek awak. Tapi itulah awak, taste dia tu tinggi-tinggi, tak kena dengan saya. Sobat, tak kena saya pendek. Tak kena sobat kalau midek. Kau ajar. Tak kena. So, jauh lah. Kalau korang nak skip tu, saya rasa bagai Minang dibelah lima. Dia nak balik Penang. Tak tahu lagi cuti saya balik ke. Mi buat konten masak-masak seperti orang dah bosan. Ya, dia belah-belah ya. Betul-betul. Cari yang ikhlas dengan kita. Awak tahu tak siapa yang ikhlas dengan awak? Awak akan nampak tak kalau awak ada kuasa yang boleh tahu siapa yang ikhlas. Wah, saya tak kenal dah mana-mana lelaki. Pendek pun comel. Jahat. Bulah, comel lah juga kan. Setakat, kalau lawan tinggi tu, saya undur. Kalau lawan comel tu, saya mundur lagi. Maju lah. Gitu lah. Kumuh lah. Dia nak yang tinggi juga ke? Tinggi. Sobat. Tak pula dia tinggi. Kita ni pendek je. Alamak. Kalau dia nak tinggi, aku mundur. Kalau dia nak yang comel baik pada masak, aku maju. Bosku, kasut tinggi memang ada. Tapi kalau duduk rumah ke sekali, takkan nak pakai kasut tinggi, sobat. Tak nak lah awak jijik. Tak nak lah. Kan nanti orang cakap saya ni beria pula. Awak ni tak, macam tak ada lelaki lain dekat dunia ni. Ramai lagi kan. Tapi semua hak orang. Asyik man. Semoga dimurahkan rezeki. Amin. Masya Allah. Amin. Syami ada kau. Syami stay lagi ke kat sini? Mi dah habis shoot ke? Dah. Idan suka pendek. Tiba-tiba je kau. Kat rumah panjat kerusi. Hari nak pergi panjat kerusi, jenuh lah. Ada kak. Oh main kak ya. Ya dek. Kak kan. Tak apa. I try. Okay. Adik Syami, you dah makan. Dah makan ke kat sana? Tak sempat nak makan sebab yelah kan, kita betul-betul dekat tempat tanah suci tu, kita kena betul-betul fokus semua kan. So mana tahu tak sempat nak makan. Kita dah baru beli tempat letak phone tu ni. Oh, tak tahulah awak. Hashtag Misha. Oh my god. Macam mana nanti? Tenggelam kan nanti. Okay, Syami, you relax cool je, okay? I dekat sini sentiasa menunggumu. Makmumu. Dah lah tu. Ni bila nak main Sungai Petani? Sungai Petani tu tak tahulah saya nak main Sungai Petani bila. Jadi tak kisah Mi, pendek pun on je kena kat hang lah Nadia. Kamu yang cakap. Ni hang kenal aku gi dak Mi? Siapa dia? Banyak sangat ramai tanya saya ni. Siapa kenal apa ni? Mana satu ek? Cakap time tu, waktu tu sekolah tadika mana? Tadika tu ada tepi dia ada apa? Meja ke ada kursi? Teka. Waktu tu kursi warna apa? Kena beritahu terang-terang satu-satu tu. Jangan cakap macam satu ayat. Kena kau cakap betul-betul. Izadi taste dia tinggi. Ya betul. Taste saya rendah je awak. Saya tak nak yang tinggi. Biar dia rendah. Maksudnya taste saya rendah tu, maksudnya dia dia kena rendahkan diri. Kena kata sedang-sedang lah macam tu. Tak perlu lebih-lebih. Janji dia tak kikir saya lah. Sebab saya pun tak ada duit. Memang tak kikir lah. Ini dia tapau FFP je ke? Ya Allah. Syarul, kenapa mata awak jeli macam tu? Macam tak puas hati je. Kenapa? Awak ada hati sakit ke?
comel hai yang sedang-sedang, yes, yang sedang-sedang saja. Bergayut ni, kau ni umur sekarang, aku umur macam sekarang, mana nak boleh gayut dah. Ha, ha, tak tahu gayut tu, tak tahu lagi pendek. Yo, okey. Assalamualaikum, aku salam. Wira sedang demi apa ni? Manjat kita. Alah, kelakar lah awak ni, Syarul. Kelakar. Malam ni sweet tak? Awak, kalau sweet ni, dia tak perlu minta, tak perlu tunjuk. Dia datang spontan. Ha, dia mana boleh? Okay, hari ni awak nak sweet. Okay, guys. Hari ni kita akan buat sweet. So, pump sweet sangat. Ha, macam tu. Ini bukan kau tengok cerita drama TV3. Ha, esok bersambung-sambung-sambung macam tu. Tak. Ha, ini spontan je awak. Kalau awak tengok macam drama TV3, bukan kat TikTok. Ha. TikTok masih baik aku cakap lama buat ni. Okay, faham. Mamang kata dia yang muka biasa-biasa pun ada awet. Dia kata Izadi yang handsome tu pun confirm ada awet. Oh, macam Mambang tu. Dia biasa-biasa tapi dia punya nak taste tu luar biasa. Macam Izadi ni dia ada rupa. Lepas tu dia nak lebih lagi tu. Orang kata makan masa sikit lah gitu. Tapi itulah. Apa lagi? Ha, apa lagi? Kau orang suka tanya kan? Saya suka jawab. Ha, tak nak ke dalam ni yang cakap akak mes ke? Okey juga kan? Nampaklah rasa macam orang pandai harta lagi kan? Oh my god. Baby. Jawab cikgu. Jawab je. Saya jawab. Ha. Kalau ada jodoh tak ke mana ni? Yelah, saya daripada dulu pergi saya fikir kalau ada jodoh tak ke mana-mana. Sampai sekarang ke mana-mana pergi saya tak ada juga. Kak Mush. Wow, nampak macam pandang saya rupanya. Pandang kereta bukan pandang saya. Oh my god. Buat setiap orang ni, ya, insyaAllah. Main gym balik ni, biar apa? Biar lagi cun. Boleh je kalau awak nak sponsor. Siapa kat dalam ni, siapa yang ada kerja gym tu, sponsor lah saya sebulan. Berapa kali kan saya pergi hari-hari, saya pergi gym. Kan ada yang minat kat saya ni. Mana tahu korang punya dapat pahala kan. Korang lagi pahala banyak kalau korang tolong saya. Oh my god. Nama apa kereta ni? Nama kereta ni, nama dia Alfonso Almugat. Susah juga nak sebut ni. Tak apa, nanti saya beritahu eh. Hey, Cik Adriana, awak sibuk kan? Macam mana awak boleh tengok live saya? So, Syami doakan jodoh. Oh, Syami. Syami ada kat sana ke? Syami tengok lagi ke? Beritahu tak kat Syami. Syami kan ada kat sana. So, ni harap Syami doakan Mimi supaya jumpa jodoh yang baik. Dan terima Mimi seadanya. Ikhlas sama lah tu kan. Seadanya basuh yang yang ganteng-ganteng gitu. Supaya anaknya apa benda aku ni, ganteng-ganteng gitu. Keluarga di kalangan keluarga yang baik-baik. Faham satu sama lain. Bekerja sama. Macam Wonder Pet. Bekerja sama Wonder Pet. Bukan. Itu amin kan. Payah kita nak cari yang betul-betul perfect apa yang kita nak. Tak. Amin. Allah banyaknya mendoakan saya, ramai ya nak saya. Tapi itulah guys. Kita ni kalau nak kahwin, kita kena cari betul-betul lah. Orang nak kata selek, gimampus. Memang dunia sekarang dunia selek. Dia orang pun selek. Tak payah nak acah-acah tak selek kan guys. Semua orang selek. So orang kata kita ni nak cari orang tu, orang kata seumur hidup. Sekali seumur hidup. So susahlah kalau kau nak cakap kau ni terima dia ni. Takutlah nanti tau makan hari nanti kau makanlah dia punya rupa. Kau makanlah dia punya duit kalau kau nak macam ni. Maksudnya kita susah nak cari yang macam tu.
Yeah, betul-betul ya. Yeah. So, yes, yes. Oh my god. Kuntang ini. Syarul, you kenapa? You buang jap moderator yang Syarul ni. I semak tengok dia. Rasa macam dia sakit mata. I tak suka lah yang mata-mata sakit ni. I nak yang mata-mata bersih suci je kat sini. Handsome tu bonus je, betul. Kalau dapat yang tu, okey dah. Rezeki, alhamdulillah lah. Ni bekas bihun dah pulang ke? Dah pulang dah. Kalau tak pulang lagi, tak naklah cakap. Aku kenapa ya mesti pasal bekas ni? Saya tak ada bekas siapa-siapa saya dah lama saya bekas tu saya buang. Jangan datang balik. Akak, mana akak mu? Akak mu ada konten tak malam ni? Ya Allah, awak mention pasal mu, saya rasa malu lah. Saya rasa macam dari dunia ni saya seorang pakai mu gila-gila gempak tu. Ha, dalam banyak-banyak orang pakai mu, saya paling im, paling gempak siap. Ha, saya rasa macam ush, terharunya dia pandang aku saja. Banyak lagi yang pakai tapi saya juga. Oh, faham-faham. Thank you. Duta. Siapa ni? Cantik tu. Thank you so much. Naima suka pergi, pergi mana? Pergi kerja ni? Tak, saya naik van je. Sebab saya memang suka vibe-vibe van. Macam kita pergi dekat Danau Thailand Palem Kun Kun Cita Tui Waktu Syaitet. Dah makan ke? Belum lagi sayang. Tapi saya makan juga tadi. Makan lapik perut. Itu ayam goreng. Itu ayam yang goreng. Letak cheese tu. Oh, sedap punya ayam ni. Kau nak tengok tu? Ayam ni, ayam ni. Tak makan lagi. Silap saya pun tak tahu. Dah macam mana sekali dia bagi bekas besar ni. Ni dah macam KFC. Jangan sebut. Boycott tu. Tapi ni ayam orang Melayu kita. Kita kena support orang Melayu kita, okay? Sedap ni, yes. Tak dengar suara. Ya ke tak dengar suara? Awak telinga awak tu kot. Itulah. Awak ni jarang lah kulit telinga. Awak kena rajin kulit telinga. Kotor tu. Jom pergi nuk tam ni, tak nak lah. Awak nak pergi, awak pergi je lah. Janganlah ajak saya. Ni bila nak berlakon. Esok saya berlakon. Saya harap korang macam faham lah apa yang saya sampaikan kan waktu berlakon tu. Korang kena support supaya saya lebih keyakinan, confident lagi lepas ni. Kenyang lagi ke makan haram? Tak kenyang langsung. Saya hari-hari saya lapar. Kadang saya nak makan orang lah. Oh, geram. Aik selawat lagi awak ni. Wow, awak ni terpaling baik lah. Awak ni kira bagus tau. Awak nasihat saya kat dalam ni supaya orang nampak awak betul-betul nasihat saya. Kalau tidak, orang tak nampak tau. Thank you so much. Awak tolong peringatkan dekat saya. Awak kira dapat pahala dah ni sebab awak bagi tahu dalam ni betul-betul. Thank you. Dah solat belum? Masya Allah. Alhamdulillah. Di kalangan yang baik-baik. Alhamdulillah. InsyaAllah, terima kasih awak. Rem sikit. Rem nak pergi mana ya? Sorang-sorang nak rem macam ni. Oh, tak betul sangat ni. Kawasan tempat orang lain jauh pula tu dengan rumah saya. Saya jadi macam tempat mana saya pergi ni. Thank you. Dah ngaji tak? Wow, now Eliza terpaling bagus. Belum lagi awak. Awak dah mengaji, awak dah solat, awak dah betul-betul bersih. Saya tak nak kata macam ni, saya tak kata saya tanya je. Syarul kau, awak kenapa Syarul setampar awak gang ha? Dah lama tak tengok trio. Ada je guys, korang tengok je dekat konten. Kan hari tu konten sakit hati yang lawak-lawak tu terhibur. Yang mana awak? Kena lawak ori ke buat kak? Original. Saya jarang lah nak buat-buat ni. Saya tak tahulah nak buat macam mana kalau kening ni. Saya original. Saya tak pakai makeup. Natural beauty. Saya natural beauty. Saya tak suka makeup.
Cara lah, tak minat lah makeup-makeup ni. Nampak muka saya macam tak natural. So, ni semua original. Ni original, eyeliner ni original. Original you all. Ni kena buat original, bulu mata, bulu mata. Gitu. Ni bibi ni memang asal saya lahir memang merah elok. Not my level. Wow. Cukup tu kan ayat tu. Ya, ya awak. Kenapa? Mana Farmi? Farmi? Kebetulan hari ni saya tak ngasuh diorang. Saya dah hantar diorang dekat kelas tuition. Esok lusa tak pasti lagi saya nak ambil ke tak. Saya tinggal dulu dekat sana. Nanti agak cikgu tu malas nak ajar diorang. Dan nanti saya ambil dia diorang. Nak kena ngasuh diorang. Tak larat pula saya nak kena ngasuh. Zaidi mana? Zaidi, ya Allah, dia ada kelas ni. Kelas apa hari ni? Kelas apa ya? Korang cerita, korang buatlah cerita apa-apa pun. Saya malas lah nak tambah cerita. Fardu Ain, wah. Baik. Kelas berenang. Akak tengok dia berenang ke? Kelas masak. Yes, kelas masak. Tak payah nak baca. Tak nak baca yang tu le. Ni ke SAP tu tak? Ni lah yang kena kecam tu. Kelas makeup ni. Betul lah. Tapi tak payah makeup. Muka dia dah natural. Ayolah. Supah awak apa awak mencarut ni? Ya, kasut beli mana? Saya beli kat Town Square je awak. Isim je si Zaidi tu. Pasal kenapa awak nak ngorat dia ke? Takut isim. Cakap je lah nak ngorat. I okay je kalau you nak ngorat. Tapi I dengan dia pun, dia pandang eye level dia ke bawah. Tambahkan you pula. Oh my god. Susah, dik. Jom boleh beli Pening tak nak lah. Turun beli mana ni? Tak ingat dah turun beli mana. Susah, dik. Ya. Yeah. Mengharapkan TikTok je untuk bantu kita filter kan. Tapi akak tak, akak natural dik. Akak natural beauty. Memang kening-kening asal. Kalau adik tak ada kening asal, bulu mata asal, eyeliner asal, adik jangan confident dik. Adik better adik berdoa je lah. Bawa main pesta boleh beli je. Tu kedai ni buka dok kita. Awak dah balik ke? Dah. Next apa target Mimi apa? Next rumah. Rumah first kedua rumah, ketiga memang Mimi akan family dulu. Keempat business lah, business. Kelima mungkin pasangan. Tapi kita tak boleh nak atur benda ni. Sebab benda ni Allah dah atur. Bukan kita sendiri yang atur. Allah yang atur. So saya tak berani nak cakap apa yang saya nak, apa saya nak. Saya teruskan hidup je sekarang ni. Teruskan hidup macam contoh. Hari ni saya tak tahu. Hari ni saya dapat rezeki. Esok saya tak tahu. Mana tahu esok saya dapat kecam. So saya tak tahu benda ni. Kalau saya tahu jalan perjalanan saya, apa yang saya lalui, yang saya akan hadap nanti, Saya boleh beritahu awak. Ya. Yeah. Macam ni orang cakap lah. Kita plan tu kan. Ya, betul. Thank you Fariza Sulaiman. Thank you. Maksudnya macam contoh lah. Okay. Saya nak lelaki ni. Saya nak lelaki ni. Confirm ke dapat? Macam tu lah maksudnya. So saya nak kawan lelaki tak tentu. Benda yang kita berharap tu lah takkan dapat selalunya. So kita sama-sama lah sekarang ni yang kata
jangan terlalu berharap. Orang kata jangan terlalu berharap. Teruskan. Orang kata tak kisah korang support Mimi, suka korang support Mimi. Memang apa, memang gila. Korang memang bagus gila support orang Melayu kita orang ni. Thank you so much sangat-sangat. Mimi hargai sangat-sangat korang. Thank you juga yang dekat fan kami and fan-fan yang yang ada dengan Mimi, yang betul-betul kata supporter gila-gila. Mimi hargai lah sangat-sangat. Tapi ada setengah-setengah tu je yang macam orang kata terlalu berharap sangat. Saya takut. Saya tak tahu nak cakap macam mana. Sebab setengah orang ni kalau dia tak dapat benda tu, dia jadi memberontak. Dia jadi hampir nak kena sawan. Lepas tu dia start mula dia tuduh orang ni, tuduh orang ni. Lepas tu dia maki yang kutuk orang ni. Dia tak dapat apa yang dia nak. Dia memberontak. So saya takut dengan orang macam tu, keadaan tu. So siapa, kita relax-relax je sekarang ni. Siapa, saya akan kawan dengan siapa-siapa. Semua saya berkawan. Tak adanya saya pilih kasih. Tak adanya saya dengan orang tu, orang tu, dengan orang ni. Tak. So haraplah berilah kerjasama. Janganlah sampai ke live orang lain yang tak ada kena-mengena pun korang nak komen kat situ. Macam saya, orang nak komen ni, apa lah orang sembang pasal si Niza kat sini eh, tak ada kena-mengena dengan aku eh. Apa orang sembang pasal Siti Niza kat ni, apa dia ni, jauh sangat ni pergi. Jadi macam adik, tak ada kena-mengena adik. Macam tu, contohnya macam lah Nisa AI, tak boleh lawan Nisa AI. Saya macam lawan apa lah. Dia jadi macam, kang budak ni aku tanpa agak-agak. Dentik kau punya ni Allah. Tak nak lah. Dia macam orang kata, kita ni lawan kuasa Allah. Adik berani ke? Wah, main dengan Tuhan pula. Ya Allah, terpaling baik. Sorry guys. Buat konten outdoor sport. Tak boleh, boleh nak buat konten outdoor sport. Siapa nak pegang kamera sekarang ni? Saya tengah berlari macam ni, kocak-kocak. Tambah kamera tak lari pun berkocak-kocak. Mimi tolong, Mimi cari kamera yang elok sikit. Mimi tolong editor bagi elok sikit ya. Warna pun semua jelas eh. Ni tambah yang jogging lari sport macam ni. Kang? Dia jadi isu lain pula cerita kan. Penat. Semua tak kena. Saya tak tahulah nak puaskan orang macam mana. Tapi itulah, senang je. Orang macam ni kita kek. Nak puaskan hati dia je. Bukan dia bayar gaji saya pun. Lailah dia bayar saya RM1,000. Kena dengar cakap saya satu hari. Wow, I dengar cakap you. Dua hari I bagi you RM3,000. Dengar cakap I dengar cakap you. Tapi itulah zaman sekarang ni. Dia claim je. Dia cakap je dia nak. Tapi kita nak habuk pun tak ada. Yes, request. So kita live dengan orang ni, live dengan orang tu, invite orang ni. Oh my god. Kalau I tahu manusia yang atur ni, I tak berdoa lah. I doa kat you je kan, senang. So you janganlah suruh I cakap ni tak berhenti tau. Sakit hati nanti. Chill tanya je. You ingat seorang ke yang tanya I, you nak suruh I chill gini? You pergilah tengok I punya TikTok. You pergilah tengok I punya YouTube. You nak tahu chill macam mana. Chill-chillak. Kush, betul lah. Oh my god, Mimi, kau pakai tudung ni tak baik tau. Mencarut, jahat. Dia nak make up mousse. Akak, sejujur saya cakap, saya tak cukup duit kak. Saya pakai je merch tapi duit tak cukup. Saya tak pula, saya slow-slow lah kumpul duit kan. Tapi kalau kak nak saya cepatkan, kak bagi gift singa pun tak pedah. Okey dah. Singa-singa, lima ekor pun tak pedah. Dia rasa macam, esok saya make up terus kak. Serius tak tipu kak. Kan. Dia orang tanya je tu Mi.
tak ada saja saya buat emosi sebab saya nak bagi dia orang tahu. Mimi ni tahu pun nak membalas kan. Kau tidak ada bodoh sangat tak tahu nak jawab apa. Saja je ai nak tambah-tambah cerita. Ai kan suka tambah-tambah cerita. Saya tak adalah sampai negatif sangat. Wah, saya tak ada negatif. Saya semua saya positif tentang korang. Awak jangan risau. Jadi ke pelakon ni. InsyaAllah boleh. Yakin, dik. Syarul, awak ni okey tak? Kejap awak happy, kejap awak murung, kejap awak marah. I okey je. Bagilah mi basuh otak orang yang benar tu. Allah. Awak, saya tak boleh nak sekolahkan saya. Sebab saya dulu kat sekolah pun tak apa-apa nak nak betul-betul sekolah sangat. Awak je lah basuhkan diorang. Saya macam, kalau saya basuh, saya ni orang kenal tau. So, orang cakap dia ni, wow, terpaling bagus. Macam tu. So, saya tak nak. Saya kena ada sifat yang macam orang kata, buat tahu, buat tak ambil tahu, buat tak tahu macam tu. So, tak ada nampak macam teruk sangat, nampak saya baiklah juga. Aha, lupa fire betul. Sebenarnya kita tak boleh lupa layan orang cakap apa. Sebab sebenarnya kita ni orang tu tak pakai tangan pun, orang tu pakai mulut je. So kita relax, cicil. Melainkan dia pakai tangan. Ini konten dia tak ada. Sebab tu kita sebenarnya tak payah layan pun. Kita ni yang layan ni, kita jadi macam, kita pula jadi macam, udah apa guna kena emosi, benda tu tak ada apa pun. Sebenarnya dia cakap macam tu je, tapi disebabkan mulut dia kadang ada yang memfitnah. Memfitnah tu yang buat sakit hati dia. Tapi itulah, kalau dilayan, kita pula gila kan. So tak payahlah, better keep je macam tu, tak payah cakap banyak. Macam mana dah itu job kerja dia, cari rezeki dia. Takkan kita nak halang rezeki dia. Anjir Aizah kata, segan wah kat sini. Saya tak kenal orang-orang kat sini. Kalau saya rem, dia kata dia ni gila kau seorang perempuan ni duduk rem kat sini. Siapa duduk kacau dia? Betul kita lah yang lagi pening, betul. Yang penting saya nak dapat boyfriend je sekarang ni. Saya tak nak pun awak. Awak yang cakap saya macam sini. Saya tak nak awak. Awak ni kenapa? Tolonglah please lah. Saya tak nak awak please. Janganlah kacau I. I nak kacau yang I nak je. You tak nak I yang kacau I please. Hujan. Oh hujan. Sumpah. Sumpah kenapa awak? $5.25 dah. Selek akak. Yelah adik. Akak selek adik. Macam adik lah. Selek kot. Nak boyfriend. Cuba cakap saya Indonesia. Kenapa ya mas? Mau apa ya mas? Hidup kena selek. Ciri-ciri BF. Dia boleh sapu tanah. Dia boleh tiup air. Dia boleh halang angin. Wah besar betul ke angin. Itulah ciri-ciri saya selama ni. Dah jumpa? DM ya. Tak nak baca. Saya boleh sapu laut. Serius lah. Nanti awak hantar video kat saya. Saya kena, sebab zaman sekarang ni zaman dia bukti ya. Dia kena ada bukti, zaman bukti. Jadi nak yang tinggi bawah sakit hati awak. Saya kecewa awak cakap macam ni. Jadi nak yang tinggi. Okay, I mundur.
Beli kat mana awak? Saya tak ingat dah beli kat mana. Janganlah bodi tak nak lah. Apalah perempuan yang kena cari lelaki. Awak ni lah. Eddie suka perempuan yang sopan. Saya tak sopan. Masalahnya saya kan jenis macam kasar-kasar dengan lelaki. Saya kan jenis cakap tak baik dengan lelaki. Macam mana saya nak dapat lelaki yang bagus? Macam diri sendiri kan? Macam mana? Awak trio, apa ni? Trio, gambar trio tu betul ke awak? Jangan, saya lama tak dengar kata fan trio. Betul ke awak fan trio ni? Mami nak main asa. Bagi headset mu. Rasa dapat lembut. Oh. Betul. Dia ada ke dia suka yang tinggi free hair tu. Dia tak ada kata. Dia ada kata ke dia suka tinggi dan free hair tu. Dia tak ada kata. Apa awak? Macam mana tu? Tulis balik awak? Tulis balik. Kalau kasar-kasar nanti perang. Boleh cakap ke tu? Rasa tu awak? Cuba lukis. Mana ada... Dia kata dia nak free hair. Wah, sentapnya kamar. Siapa ya yang deep hitam ni? Saya rasa awak ni betul-betul orang terdekat dia. Sebab awak tahu. Okay. Dia nampak letak Jimmy. Ya Allah. Bagi lagi Mimi. Bagi apa? Saya tak nak nanti orang cakap saya beli-beli-beli dia. Tak nak lah. Tak pernah kata pun Mimi dia okey. Asuk saya bukan. Korang positif. Kenapa korang positif ni? Please guys. Mimi jangan bersedih. Sedih. Semua selek tu. Kenapa dia nak ayah semua macam tu? Kenapa? Aku tak ada macam tu. Kekurangan. Lemah. Semua kau. You don't cry. I cry. Please. Don't believe it. Kalau ada jodoh jalan je. Kenapa nak keluar jalan terbang lah terus? Jadi jenis percaya pada jodoh. Oh, macam mana ya nak percaya pada jodoh eh? Ni trik lain ni. Boleh nanti Mimi buat tutorial. Dulu saya percaya juga dia tu jodoh saya. Rupa-rupanya saya percaya yang dia jodoh orang lain. Actors tu semua fake account. Ya dik. Pengecut. Dia pengecut tu. Hai pengecut. Pakai fake account. You takut ke? Lagu baru. You takut ke? Tak yakin ke? Pengecut. Lagu macam hanjur. Lagu saya lagi aku pergi ikut geng-geng. Saya cek pula buat lagu baru. Bocik-bocik tu. Betul. Bak kata pok dang. Dia mau dok sunat lagi. Gitulah. Guys, buat jajin rebut saya rebut. Mampus saya sekarang ni semua. Geng orang kata betul-betul yang sailang ni dah perkara biasa.
Tapi sekarang Mi akan nampak jelah, insya-Allah, insya-Allah. Terima kasih awak. Upah beruk anak Farisha. Awak kata kat siapa tu kubur beruk? Jarang saya jumpa. Kalau saya, takkan beruk pakai tudung. Beruk siapa awak yang komen tu kan? Memang pun. Dia mana pakai tudung. Tengoklah DP tak ada kosong. Kau nanti pakai tudung. Mu tak nampak macam beruk. Yang betul-betul tu lah. Takutlah tak nak cakap turut-turut kan. Awak dan selalu sebut beruk. Itulah pasal. Sebab dalam dia punya komen dia, semua banyak beruk-beruk. Jangan tanya nanti Etis malah. Cakap je dekat Etis. Cicil je. tagline tu beruk betul. Korang nak komen biar jelas. You can. Biar jelas. Yes, cicil je. Yang komen terlepas ni korang balas. Cicil je, okay? Korang, okay, korang janji dengan saya. Lepas ni kalau siapa yang komen-komen macam tu, korang cakap, cicil je. Yes, wow. Kelas konya. Korang ni lah memang betul selai. Gitu. Lagi tanya brand apa eh. Atas cicil je. Tahu lah korang. Wah, belagak sih korang. Yes, cicil je. Syafat mana Mimi? Syafat eh, nak tahu sangat ke? Kejap eh, saya fikir dulu. Di kampung. Dia dekat ni, dia dekat kubur Mariam. Awak try cari ingat kat situ. Mesti ada. Cici je. Menjawab elok. Syafat tadi Mimi rasa dia pergi solat. Sebab tu awak Syahdi dia tak ada. Apa pun awak cicil je. Jangan koyak siapa tu awak cakap sekali ni. Kan saya terasa kan kau. Benda apa abang ni, hor ni. Ni abaikan je soalan pelik-pelik tu. Memang saya nak abaikan pun. Tak penting ni, saja je. Nak mention je tu. Tak, dia jadi macam. Kau tahu kalau dia popel-popel, dia kata-kata macam ni. Dia jadi seronok sebenarnya. Dia bukan macam kita stres ke apa. Dia rasa macam, uish, lama ni aku pendam tu macam tu. Ni lah waktu aku lepaskan. Walaupun dia tak kata aku nak lepas juga. Biar bip, pergi mampus tu. Aku nak kata pun. Aku jadi macam, lah tanya. Padahal tak ada pun. Tak ada yang teruk pun komen tu. Macam dia kena sekolahkan lagi untuk bagi nampak lagi panas-panas lagi. Sebenarnya tak panas tu saja buat macam benda kecil semua tu je. Saja buat emosi sikit-sikit. Nampaklah kita nak bercerita sikit. Nampak macam orang tanya, Mimi ni ada masalah apa? Mimi ni ada benda apa? Jom korek apa masalah dia jadi. Jom tengok dekat TikTok dia kok ada cerita baru. Itulah haters suka. Kita tarik ni sikit. View punya haters. Itulah cara rupanya. Dia korang kena belajar lagi cara-cara nak buat TikTok. Buat emosi. Aku stres lah. Dia turut kat tengah kuat. Korang kena buat macam tu. Nampaklah sikit kita betul-betul ada masalah. Kan orang nampak kita macam tak ada masalah. Gitu. Cicil je. Malah ni tak masak-masak tak lagi. Tak tahulah. I okay je kalau you nak masak untuk I. Marketing kena padukan Mimi baru haters goyang. Kita baru dah kata dia dah goyang.
belum buat lagi melayang. Macam takut tak saya cakap je, janganlah pula pergi buat surat pula. Jangan pula pergi komen kat orang tu, kata saya kata macam ni. Jangan-jangan saya kata je, awak tak buat pun. Awak jangan macam tu, dik. Saya macam gelabah sikit lah bila awak beritahu orang lain, saya jadi macam meroyan. Awak kenapa mesti buat lain? Tapi tak masalah. Dia nampak macam cici je. Masa aku tanya Mighal ni dah lah, tanya orang lain lah. Jangan burus dia orang, nanti kena makan lagi. Saya soalan apa yang saya nak baca selain benda tu? Soalan stress lah, bagi tak nampak sweet sangat saya baca ni. Bagi soalan stress, please, please, please. Bagikan komen-komen sweet. Trademark satu kali. Cicil je. Wah, thank you Has GS. Thank you so much. Thank you so much. Semua dimurahkan rezeki. Mi jadi handsome tak? Oh my god. Sepatutnya jawab soalan lain tadi. Malam ni ada konten tak? Tak ada sayang. Okay, okay. Tagline Bang Eden Beru. Haa, betul? Beru betul. Mi spill skincare. Awak nak skincare? Skincare dia korang cari yang macam glow-glow punya. Satu lagi ada yang skincare yang apa nama kata? Glossy. Korang ambil yang tu glossy. Satu lagi korang ambil yang macam hard. Susahlah saya nak sebut tu. Korang cari lah dekat ni, kat apps ni. Bila je buat konten mi tu lah. Saya duk fikirlah saya ni bermak salah nak buat konten apa eh. Kota serbu rumah korang. Ambil duit makanan. Ish, betul-betul terdesak ni. Tak nak, korang tak nak. Orang ni layar buat kota. Saya yang kena buat, bukan awak kena buat. Kau semalam tak tolong saya. Awak jahat. Awak biar je dia punya menang macam tu. Yang saya kalah, saya kena duduk kat dapur. Saya kena buat ni sebab korang. Hai, susahnya hidup ni. Saya ni. Hai, susahnya hidup ni. Saya ni. Saya ni. Saya ni. Oh, lagi sekarang dah 5.40 dah. Tanda-tanda nak end. Siapa cakap nak end? Saya takkan lah. Dah pukul 5.41. Cicil je. Saya apa mi? Belum habis lagi mi. Saya apa? Saya teringat budak mamat nyanyi tu. Saya apa mi? Kenapa mi sambung lagu kan? Wah, terpaling sweet lah tadi tu. Ha? Dah kak. Jangan tulis lagi kak. Benda semalam dah lepas, jangan diulangi. Tak perlu nak komen kat sini ya. Nampak saya ni macam betul-betul tak ada mata. Tak ada macam perasaan ya nak jawab. Kak komen yang lain-lain. Cicil je. Wow. Lapar lah juga. Hai madam cantik, thank you. Ya, terima baru. Cicu je.
Oh, jarang eh aku buat live orang yang baik dengan aku. Jarang, jarang sekali. Okay, tak apa lah kalau korang macam tu kan. Macam mana? Orang dah tak suka. Kita buat live mana boleh baik kat kita. Sepatutnya dia okay je tak nak. Mimi jangan live, jangan live, jangan macam tu. Ni tiba-tiba hari ni suruh kita tak cakap apa, tiba-tiba baik terus macam tu. Sakit tau hati ni. Terasalah juga. Apalah lepas ni saya nak makan dalam lah. Betul-betul saya betul-betul stres. Saya tak nak lah nak dengar cakap korang-korang nak ni. Sebab yelah, tak support kan macam tu tu. Aduh. Hello. Nak kita ke bang? Mana saya parking. Tak dengar lah dia main bisik-bisik ni. Saya parking. Hei, phone saya ke phone dia? Saya dengar. Tak dengar? Saya dengar. Kami dua-dua jadi musuh. Tak dengar. Kenapa saya dengar dia tak dengar? Assalamualaikum.